Persatuan Hoki Kuala Lumpur PHKL merayu Konfederasi Hoki Malaysia KHM agar mempertimbangkan sebaik mungkin cadangan untuk meneruskan penganjuran saingan Piala Tun Razak 2020. PHKL meminta agar badan induk itu tidak membuat keputusan terburu-buru sebelum memohon kelulusan daripada Majlis Keselamatan Negara MKN, Kementerian Kesihatan Malaysia KKM dan Kementerian Belia dan Sukan KBS. Dalam satu kenyataan, Presiden PHKL, Datuk Seri Megat D. Shahriman Zaharuddin menyifatkan ia adalah tindakan kurang matang andai KHM masih mahu meneruskan kejohanan yang dijadualkan pada 21 hingga 29 Ogos itu. Tegasnya, kesihatan para pemain tidak boleh diletakkan dalam risiko dan sambil lewa dengan menganggap tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Pemulihan PKPP sebagai tempoh percutian sedangkan peperangan melawan pandemik COVID-19 masih belum berakhir. Bagi beliau, saingan sukan hoki tanah air tidak boleh disamakan dengan Liga Malaysia yang perlu memitigasi kerugian komersial kerana ia melibatkan nilai kos penajaan yang tinggi. KHM perlu melihat dari aspek persiapan setiap pasukan negeri kerana kekangan masa selain gagal menyajikan kejohanan yang kompetitif ekoran persiapan yang singkat.